Kapan? Siap! Rak! Tiap-tiap peleton, berhitung! Menoleh ke kanan. Mulai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siap, kurang 2. Serahat di tempat. Rak. Periksa kerapian. Siap, periksa kerapian. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siap, selesai. Berturut-turut dari peleton 1 bergantian. Seperti yang sudah dilatihkan tadi. Periksa kerapian. Siap, periksa kerapian. Peleton 1. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siap, selesai. Siap, rak. Harap kanan, rak. 1, 2, 3. Hitung, buka suaranya yang kencang. Harap kanan, rak. 1, 2, 3. Harap kanan, rak. 1, 2, 3. Harap kiri, rak. 1, 2, 3. Harap kiri, rak. 1, 2, 3. Hadap kiri, gerak. 1, 2, 3. Balik kanan, gerak. 1, 2, 3. Balik kanan, gerak. 1, 2, 3. Istirahat di tempat, gerak. Tepuk tangan. Sekarang jam berapa? Jam 11. Ya. Oke, terima kasih.